kita dikejutkan dengan pemergian pembaca berita yang sangat disegani, iaitu Farid Ismet. Dalam khabar duka ini, ramai yang tertanya-tanya tentang khabar angin yang menjadi tanda tanya rakyat Malaysia, iaitu dakwaan mengenai bahawa beliau ialah bekas suami kepada Datin Rosmah Mansor. Walaupun sudah banyak kali dakwaan itu ditolak, Datuk Fazli berkata beliau dan isterinya mendapat banyak mesej ucapan takziah atas pemergian bapa mertuanya. Sebelum kita teruskan, kalau anda belum subscribe, tolong subscribe dan tekan butang loceng supaya tak terlepas video akan datang. Dalam laman IG, Fazli dan isteri membuat penjelasan bahawa ayah kandung Azrin masih hidup. Malah beliau memuat naik gambar kad pengenalan serta foto beliau bersama ayahnya di akaun media sosial. Pertama sekali, salam takziah buat keluarganya. Doa kami agar beliau ditempatkan di kalangan hamba yang beriman. Perlu juga saya betulkan tanggapan semua yang menyampaikan ucapan takziah buat saya dan isteri kerana menyangkakan bahawa beliau adalah ayah kandungnya. Sangat banyak ucapan takziah yang hadir dalam WhatsApp keluarga kami. Sebetulnya ayah kandung Azrin masih lagi hidup dan sihat. Namanya ialah Abdul Aziz Nomci, yakni wali yang menikahkan saya dan Azrin 14 tahun lalu. Saya mohon maaf buat keluarganya jika post ini mengganggu emosi kalian semua. Niat saya hanya ingin memperbetulkan apa yang berlaku. Takziah buat keluarganya. Buat sahabat saya DJ Fas, semoga kekal tabah menghadapi dugaan ini. Sebelum ini, beliau pernah diinterview tentang isu ini dan beliau mengesahkan hanya kenal Datin Rosmah sebagai isteri kepada Perdana Menteri ketika itu dan tak tahu bagaimana khabar angin sebegini boleh timbul. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.